Hello, wahai peminat Warner Bros dengan DC Comic, apa khabar? Hari ni saya nak buat video berita tentang filem superhero yang akan dibuat, iaitu The Flash. Yeah. Untuk The Flash ni katanya akan bertemakan macam cerita macam Spider-Man. Ya, bertemakan multiverse. Ya, bertemakan multiverse lah. Katanya The Flash akan jumpa Superman besi alternatif. Di mana Superman ni adalah perbualan voucher. Ya. Perbualan voucher kembali memulai sebagai Superman, tapi bukan Superman Tom Wonder apa tu Bruce Wayne, tapi ini Thomas Wayne. Ya. Yang juga akan muncul Joker. Yang watak penjahat untuk filem The Flash ni adalah The Flash Batman. Batman The Flash, ya. Yeah. Ya. Yeah. Itulah dia dalam komik bertemakan multiverse, di mana musuh dia adalah diri dia sendiri dari dimensi lain. Yang katanya The Flash ini akan bertemakan multiverse yang akan berubah-ubahnya. Yang akan ubah multiverse yang mereka akan hapuskan Superman, Batman dengan Joker, besi Jack Leto dengan pembelajaran Superman dengan lain dengan Batman yang tidak yang tarik diri tu, ya. Yeah. Malah mereka akan hancurkan Snack Snyder sekali. Malah Jack Leto pelakonnya dah digantikan dengan pelakon Joker yang baru. Ya. Yeah. Sebab Jack Leto kan dah pindah ke Marvel, iaitu Marvel Sony. Jadi agak mustahil lah. Apa ni? Jack Leto akan kembali. Ya, yeah, untuk memenangkan watak Joker. Jadi watak dia pakai bombis lebih laku tadi. Jadi sebut pasal apa ni? The Flash. Filem dia akan keluar tahun berapa? Tahun ni lah. Harap filemnya jauh lebih bagus daripada filem-filem yang sebelum ni lah. Ya. Yeah. Katanya filem ni akan jauh lebih bagus daripada filem Spider-Man, Warner Bros kata. Bukan saya kata, eh. Di mana saya memang mengharapkan super filem ni, ya. Filem The Flash ni. Dah lama saya tunggu besi lemaja, besi DC Comic tu. Daripada Gazam. Ya. Katanya Gazam akan muncul bila multiverse dalam cerita dia dah berubah. Ya. Dalam cerita multiverse Spider-Man, iaitu No Way Home, dah diubah. Di mana Spider-Man, semua orang lupa identiti Spider-Man. Di mana musuh-musuh dia pun dah lupa. Jadi saya tertanya, adakah The Flash ni pula akan bertemakan multiverse di mana semuanya akan berubah? Di mana besi Justice League Snack Snyder tu dihilangkan? Contohnya macam pelakon yang digantikan dengan pelakon baru. Macam pelakon Batman diketika baru. Pelakon Superman diketika yang baru. Apa ni? Kazam muncul, Joker muncul. Adakah Joker besi wanita akan muncul dalam cerita Kazam atau tidak? Kalau dimunculkan lebih bagus. Of course, Warner Bros akan dapat banyak duit. Lain kali ikut cara macam Sony tu buat. Buat ikut macam peminat nak, iaitu munculkan macam-macam The Flash yang munculkan macam-macam karakter yang unik. Ya. Yeah. Ikut cara macam Sony tu. Kerjasama dengan Disney untuk buat filem Spider-Man No Way Home tu. Yang muncul ke 3 pelakon Spider-Man. Ya, yeah, walaupun saya berharap Supergirl pun akan muncul. Di mana Supergirl patutnya pakai skirt tapi dah diubah jadi macam pakai seluar yang cantik sikit. Untuk Supergirl saya tak nak cakap lah. Saya sebut pasal The Flash ni. Bila filem ni akan keluar saya pun tak tahulah tahun berapa. Tahun ni lah, tapi hanya tarifnya tak tahu. Tahun ni saya tahu lah. Jadi saya tertanya, adakah pelakon ni akan digantikan yang baru atau tidak? Adakah mereka akan digantikan dengan pelakon baru ataupun mereka akan ubah besi Snack Snyder tu